Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada anda semua yang sekarang ini sedang menonton. Kita berada dalam rancangan Lisanul Haq. Sampai Sampai Sampai. <Sampai. Kalau tonton dengar suara tadi, itulah suara anak-anak kita yang sekarang ini menuntut ilmu di MJII. Mara Japan Industrial Institute dan saya difahamkan ini semua student-student daripada kursus Electronic Engineering betul eh? Ini oh, semua pandai kira-kira ni eh. Dan uh, Alhamdulillah hari ini, uh, episod kali ini dihiasi uh, oleh Sufi Band. Kita ada Hisham dan juga Inam. Apa khabar? Alhamdulillah. Sihat eh? Sihat. InsyaAllah. Cera-cera selalu dan selawat pastinya akan buatkan hati dan jiwa kita semakin bercahaya. Adik-adik semua dah ready ke untuk kita punya perkongsian hari ini? Mesti korang pun tak tahu tajuk apa ini, eh? okay. so, hari ini kan? Okay. So insyaAllah hari ini tuan-tuan dan -tuan, puan-puan kita nak uh, bercerita tentang satu tajuk iaitu tentang masihkah ada keampunan Tuhan kepada kita. Pastinya tuan-tuan dan puan-puan hari ini kita takkan terlepas daripada berbuat dosa. Siapa kat sini daripada subuh tadi sampai sekarang ni belum buat dosa lagi? Cuba kan tangan. Daripada subuh tadi sampai sekarang belum buat dosa lagi. Ada tak? Semua dah buat dosa dah. Ayah awal. <teman> Semua dah buat dosa tuan-tuan kerana apa Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam oh, satu hadis. Oh, Anak-anak Adam ini semuanya berdosa. Tapi sebaik-baik pendosa adalah mereka yang paling pantas, cepat bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tajuk hari ini, kita nak bawa harapan kepada siapa-siapa yang merasakan bahawa aku ni dah terlalu kotor dah. Aku terlalu banyak buat maksiat dah. Eh Tuhan pun tak nak pandang aku lah. Dosa aku ni terlalu banyak sampai mungkin Tuhan dah buang aku lah. Tak apalah. Biarlah kau jadi baik, kau pergilah baik jadi baik seorang-seorang. Jangan ajak aku sebab aku terlalu hina di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dengan dosa yang aku ada. Sebab tu tuan-tuan fotos yang merasakan bahawa terlalu hina dengan dosa yang kita pernah buat dalam kehidupan kita. Maksiat kesilapan yang kita pernah lakukan sebelum ni. Hari ini kita nak bagi harapan kepada tuan-tuan dan -tuan, puan, puan. Betapa besar mana pun dosa kita. Besar lagi keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bayangkan tuan-tuan, satu orang ni yang dia buat dosa besar. Dan dia telah pun berputus asa dengan keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya tuan-tuan, itulah kejayaan bagi iblis dan syaitan. Iblis dan syaitan ni antara trik dia, antara dia punya godaannya adalah sesiapa saja yang buat dosa dan maksiat, dia akan bisikkan kat telinga dan jiwa dan hati orang buat maksiat, Tuhan dah tak terima engkau dah. Orang oh, macam engkau ni Tuhan tak pandang dah. Dan akhirnya kita terus tenggelam, hanyut dalam dosa-dosa kita kita tak nak keluar lagi dah sebab kita merasakan bawa tiada lagi pandangan rahmat Allah kepada kita tetapi Allah Subhanahu wa taala sebut dalam al-Quran memujuk kita ni yang telah banyak buat dosa yang telah melampaui batas apa kata Allah dalam Quran qul ya ibadi asrafu ala anfusihim katakanlah kepada hamba-hambaku yang telah banyak berbuat maksiat yang telah melampaui batas yang dah exit the limit yang dia janji tak nak buat tapi dia buat lagi. Yang dia dah taubat banyak kali dia ulang lagi dosa yang sama. Nih bagi tahu kat hamba-hambaku yang buat macam ni. La taqnatum mir rahmatillah. Jangan putus asa dengan kasih sayang aku. Betapa Allah nak bagi tahu pada kita. Tergelincir jauh macam mana pun dalam hidup kita. Jangan berhenti untuk kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudari perempuan, Allah beritahu pada kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa antara punca kerosakan jiwa dan hati satu manusia tu adalah bila dia merasakan bahawa Tuhan tak ampun aku ni. Saya nak share lah tuan-tuan dan juga adik-adik semua yang sedang sedang ada bersama dengan kita ni dalam satu kajian daripada psikologi moden menyebut bahawa rasa give up putus asa ni dia adalah penyumbang kepada depression. Dalam satu kajian psikologi, kajian daripada Back Cognitive Theory menunjukkan bahawa hopelessness, maksudnya rasa dah tak ada harapan, merupakan punca utama kemurungan yang berat, which is nama dia MDD, Major Depressive Disorder. Dalam Islam, rasa putus asa ni, tuan-tuan perempuan adik-adik semua, adik-adik, biasa kita dengar dosa yang besar pun dosa besar. Berzina, betul tak? Minum marah, makan, makan harta anak yatim, kita ambil rasuah, kita tahu itu dosa-dosa besar. Tuan-tuan tahu tak apa yang lebih besar daripada dosa-dosa yang saya sebut ni? Putus asa dengan keampunan dan rahmat Allah. Sebab tuan-tuan, semua dosa yang saya sebut tadi, bahkan dosa syirik sekali pun, Allah boleh tak ampunkan. Allah boleh ampunkan sebab Allah ini maha pengampun. Sebut dekat saya, dosa apa yang Allah tak boleh ampunkan? Semua dosa Allah boleh mengampunkan. Cuma tuan-tuan, kalau kita telah berputus asa dengan keampunan Allah, macam mana keampunan Allah nak sampai kepada kita? Kita telah pun bersangka buruk dengan Allah yang tak pernah berhenti mencintai kita. Yang tak pernah berhenti buka offer untuk mengampunkan kita. Cerita mudah itu tuan macam ni. Bayangkan ada baby dia tumpahkan air kat meja. Kan eh, tumpahkan lah kat meja. Dan mak dia nampak. Adakah mak dia sebabkan anak dia ni tumpahkan air dekat meja, tumpahkan susu dekat meja, dia pergi buang anak dia. Ada tak? Tak. Mak akan bersihkan meja. Bersihkan anak dia. Ajar dia cara yang betul untuk pegang botol susu. Ajarkan cara yang betul untuk minum susu. Didik dan juga develop anak itu untuk satu hari nanti, dia tidak tumpahkan lagi botol susu. Itu kasih seorang ibu kepada anaknya. Kasih Allah terhadap hamba-hambanya lebih lagi daripada seorang ibu sayangkan anak-anak, seorang ayah sayangkan anak, seorang anak sayangkan mak ayah lebih lagi tuan-tuan. Allah sayang pada hamba-hambanya. Sebab itulah tuan-tuan kenapa tajuk ni penting untuk kita bincangkan sebab orang kat luar sana tuan-tuan dia dah give up tuan-tuan dalam hidup. Orang yang depression tuan-tuan dia ada tiga sifat. Satu, dia rasa hopeless. Kedua, dia rasa worthless. Aku ni dah tak ada nilai. Aku ni ada ke tak ada ke sama je dalam keluarga. Aku ni ada ke tak ada ke di kalangan kawan-kawan sama je. Orang pun peduli dekat aku pun. Aku tak ada nilai pun. Dan yang ketiga, dia rasa dia ni useless. Tak ada manfaat untuk orang. Jadi inilah bisikan-bisikan syaitan yang membuatkan kita ni umat Nabi sallallahu alaihi wasallam tak mahu lagi teruskan kehidupan. Dan tuan statistik angka dan kira-kira yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia menunjukkan bahawa bilangan mereka yang kemurungan, anxiety, mental disorder dan juga ada mental health issue, dia tidak menurun, dia semakin meningkat. Sebab, sebab dia rasa dia ini dah tak ada harapan lagi untuk dia teruskan kehidupan seperti orang lain. Engkau bolehlah, mayang kau, ustaz-ustazah. Kau bolehlah keluarga kau semua tahfiz-tahfiz. Engkau bolehlah kau masuk sekolah agama. Aku ni bukan sekolah agama. Ayah aku bukan ustaz. Mak aku tak pandai mengaji. Untunglah orang, -orang macam kau semua belajar agama. Aku bukan orang daripada keluarga agama. Maka kita telah memilih untuk jauh dengan agama hanya semata-mata kita punya environment bukan dalam environment agama. Kalaupun mak ayah kita bukan di kalangan ustaz-ustazah. Kalaupun kawan-kawan kita ni bukan sekolah-sekolah tafiz, hafal Quran, sekolah agama, maka kitalah kena mulakan dulu untuk bawa agama dalam kehidupan dan bawa harapan pada diri kita ni bahawa keampunan Allah sentiasa ada untuk kita. Nanti insya-Allah kita akan sambung tentang apakah sebab menyebabkan manusia ini mula hilang harapan, putus asa dengan rahmat Allah. Tapi kita nak berehat seketika. Kita jumpa selepas ini semuanya dalam lisanul haq sampaikan kebenaran. Cuba seruan sini. memisahkan kita Hingga ku terlupa Pada paras rupa Malam mencari mimpi Siang mencari seribu makna Tersingkap seribu kata Terkupaslah rahsia Sekian lama Kamu yang apa di Itu dia kekasih awal dan akhir yang mungkin masa kali pertama kita dengar lagu ni dia mungkin kita ingat lagu percintaan antara manusia dengan manusia. Tapi sebenarnya tuan-tuan itulah mesej besar nak beritahu bahawa Allah lah kekasih awal dan akhir kita kerana manusia kalau kita susah dia akan tinggalkan kita. Manusia bila nampak perangai kita, kelemahan kita, keburukan kita, mungkin dia akan angkat kaki dan tinggalkan kita satu-satunya yang takkan pernah tinggalkan kita walaupun kita di titik terendah dalam kehidupan hanyalah Allah tapi Allah inilah yang kita tinggalkan dia bila kita senang yang kita tinggalkan dia ketika kita sihat tapi Allah tetap buka ruang dan peluang untuk kita kembali kepada kepadanya. Alhamdulillah, itulah dia uh, dendangan lagu daripada Sufi Band dan uh, terima kasih kepada anda semua yang terus kekal bersama dengan kami dalam Lisanul Haq. Ah ha, ini suara student-student electronic engineering. Ada ha, lain sikit, dia ada dia ada dia ada tone dia berbeza sikitlah ha. eh. Okey, tuan-tuan puan, puan, seperti yang dijanjikan untuk kali ini, untuk blok kali ini saya nak kongsikan tentang apa sebab manusia ini dia putus asa dengan rahmat Allah. Mesti ada reason kenapa dia tak nak lagi istighfar pada Allah. Dia rasa macam Tuhan dah tak ampun god, orang macam aku ni. Mesti ada sebab dia. Dan antara reason kenapa manusia ini dia rasa macam Tuhan tak ampun dia Yang pertama adalah disebabkan oleh Dia selalu membandingkan Atau nak menyamakan manusia ni dengan Allah Tuan-tuan manusia ni Dia rasa macam Oh manusia ni kalau kita buat salah Dia susah nak maafkan kita Macam kita lah pun susah nak maafkan orang juga kan? Tapi Allah tidak begitu Kalau manusia ni susah maafkan kita Allah ini Ar-Rahman Ar-Rahim Dan nah, Allah ni sentiasa bersedia memaafkan kita asal kita bersedia untuk minta ampun. Satu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadis qudsi, hadis riwayat Tirmizi. Adik-adik kena tahu kalau hadis qudsi ni maksudnya firman Allah yang disampaikan oleh Nabi dalam hadis. Kata Allah apa dalam hadis qudsi ni? Wahai anak-anak Adam, kita lah ni anak-anak Adam. Seandainya engkau datang kepada aku dengan membawa dosa sebesar bumi. Banyak ni dosa. Memenuhi langit dan bumi. Lalu engkau menemui aku dalam keadaan kau ni tak mensyirikkan aku. Tahu tak apa yang Allah akan buat? Nesaya aku akan datang kepadamu dengan keampunan sebesar itu juga. Sayang Allah balik kita. As long as kita tak berhenti minta ampun ya Allah. Itu yang pertama manusia tak nak minta ampun sebab dia rasa Allah dengan manusia ini sama. Tapi tidak sama sekali. Yang kedua, kita mungkin tak tahu cara taubat yang betul. Macam mana cara nak taubat? Macam mana Allah nak terima aku aku punya istighfar? Macam mana Allah nak terima aku sebagai hamba dia? Maka Imam Nawawi telah menukilkan syarat untuk kita ni Allah nak terima taubat. Dalam kitab Riyadus Salihin Ada tiga syarat Untuk memenuhi satu orang manusia ini Diterima tawad oleh Allah SWT Apa syarat dia? Yang pertama tuan-tuan dan puan-puan Yang sedang menonton Pertama adalah meninggalkan dosa tersebut Kita tinggalkan dosa tersebut Tak buat dah Tak nak buat dah Kedua Kita menyesal Dengan dosa yang kita buat Ada orang dia berhenti je Tapi dia tak menyesal Kan contoh kan Tanya orang-orang yang Mungkin dah sedikit berumur Bang Kenapa abang tak buat dosa A tu Eh lah Makan modal lah Dia tak buat dosa tu Sebab makan modal Mana kalau dia ada modal Dia buat tak Dia buat lah Eh bang Awak kenapa abang dah tak buat Maksiat B Cuk, Umur dah Dah macam ni Tak larat lah Nak buat dosa tu Anak-anak pun ramai Maknanya Kalau kau bertenaga Anak tak ramai buat tak kau buatlah. Masa belum ada lagi penyesalan. Dia mesti betul, -betul menyesal. Dan yang ketiga adalah berazam untuk tidak mengulanginya lagi. Cuma saya nak tanya. Contohlah kita taubat. Lepas tu kita buat balik. Kita tergelincir balik. Bukan kita buat satu dosa. Allah taubat, Allah tak nak. Allah aku menyesal, aku berhenti. Aku azam tak nak buat lagi. Jadi dua, tiga minggu, buat lagi dosa yang sama. Tuhan terima tak lagi? Dalam satu hadis kursi yang lain Ketika satu orang anak Adam ini datang bertemu Allah Dalam keadaan membawa dosanya memenuhi langit dan bumi Dan dia minta ampun dekat Allah Ya Allah tolong ampun aku ya Allah Apa kata Allah? Ghafar tulak la ubali Aku ampunkan kau, aku tak peduli Kerana hamba aku ni tahu dia ada Tuhan yang boleh ampunkan dia Maka aku ampunkan kau Kejap lagi lama sikit kan Dia tergelincir, dia buat dosa yang sama balik dan dia kembali kepada Allah. Ya Allah, ampunkan aku, Ya Allah, aku dah buat dosa yang sama. Apa kata Allah? Ghafaratulak la ubali. Aku ampunkan kau, aku tak berulik. Sebab kau tahu kau ada Tuhan yang boleh ampunkan kau. Maka aku ampunkan kau. Dan berkali-kalilah hamba itu tergelinci, minta ampun, tergelinci, minta ampun. Rupa-rupanya, tuan-tuan, Allah nak bagi tahu kepada kita, Ya Allah tak pernah berhenti pun ampunan kita. Cuma kita yang mungkin dah berhenti minta ampun ke Allah Subhanahu Wa Taala. Dan pastinya ada cara macam mana kita nak minta ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala nak kuatkan diri kita. Tapi selepas ini terkongsikan banyak lagi. Kita nak berehat seketika bagi adik-adik ini -adik, ambil nafas dulu, hafal-hafal formula-formula yang, yang patut. Dan kita jumpa selepas ini. Lisanul Haq sampai kebenaran. Jumpa selepas ini. sala kembali bersama dengan kami dalam Lisa Nul Haq. Sampaikan kebenaran. Dan tuan-tuan uh, dan puan-puan, kita hari ini bercerita tentang masihkah ada keampunan Tuhan buat kita ni yang terlalu banyak dosa-dosa dan juga kesilapan dalam kehidupan kita. InsyaAllah pada blog yang terakhir ini saya nak kongsikan tentang apa yang kita boleh buat untuk kita ni mendapat taubat yang sempurna. Taubat yang diterima. Taubat yang membuatkan kita ni menjadi manusia yang dibersihkan oleh Allah seperti bayi yang baru lahir. Pertama sekali tuan-tuan, jangan tunggu sempurna baru nak minta ampun sebab sampai bila-bila pun kita takkan jadi sempurna. Maka mengadaplah Allah dalam keadaan membawa dosa-dosa kita, silap dan salah kita. Kadang-kadang orang takut nak pergi masjid surau. Kenapa saya tak pergi masjid surau? Tak elah masjid surau ni aku ni banyak dosa. Ya, kenapa saya tak nak pergi umrah? Asal tak nak pergi tanah suci, oh, nanti pergi tanah suci ni tak nampak Kaabah. Ni banyak tengok majalah, kan? Banyak sangat menyebabkan kan, menyebabkan dia orang ni macam takutlah nanti kena azab dekat uh, tanah suci. Tanah suci bukan tempat azab. Masjid surau bukan untuk orang yang baik. Masjid surau adalah untuk orang yang sedar diri banyak dosa. Masjid surau untuk orang yang sedar yang dia ni ada banyak dosa yang dia nak Allah ampunkan. Masjid surau bukan untuk orang baik tapi untuk orang yang nak belajar-belajar jadi baik. Jadi teruskan pergi tempat yang baik-baik. Jangan tunggu sempurna dulu. Jangan tunggu dah cukup ibadah dulu, dah cukup semayang dulu, ah, baru nak minta ampun. Tak. Masa inilah kita minta ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala Dalam keadaan berlumuran dengan dosa dan maksiat. Kadang-kadang dosa pun boleh jadi satu rahmat. Dan boleh jadi amalan kita buatkan kita makin jauh dengan Allah. Tak biasa dengar kan? Amalan buatkan jauh dengan Allah. Bukankah amalan buatkan kita makin dekat dengan Allah? Kadang tuan-tuan, ada orang dia break dengan dia punya amalan dia. Dengan Quran dia, dengan puasa dia, dengan sedekah dia, buatkan dia makin sombong dengan Allah. Sombong dengan orang. Ha, ah, engkau dah baca Quran tak? Aku dah lima juzuk. Engkau dah pergi umrah belum? Aku setiap bulan pergi umrah. Kau dah semayang belum? Aku bukan setakat semayang. Tahajud pun lima berorongan. Amalan itu buatkan dia makin jauh dengan Allah. Dan ada manusia yang dia tahu dia dosa banyak. Dan dia tak pernah berhenti minta ampun dekat Allah. Rupa-rupanya melalui dosa itulah Allah telah pandang dia dengan rahmat. Kedua, Cara untuk kita nak minta ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita ni berada dalam keadaan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala adalah dengan cara kita banyakkan bercakap dan bersembang dengan Allah. Tuan, tuan kita biasa hari-hari sembang dengan orang. Sembang dengan kawan, classmate, mak, ayah, which is tak salah. Tapi bila kali terakhir kita sembang dengan Allah? Ya Allah, Hari ini aku dah tergelincir buat dosa lah ya Allah. Minta maaf ya Allah. Minta ampun ya Allah. Manusia ni kalau kita ni hari-hari cerita benda yang sama, dia pun tak suka dengan kita. Tapi Allah marah kalau kita tak bercerita dengan Allah. Allah marah kalau kita tak meminta-minta dengan dia. Sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan, kita kena sentiasa ingat yang kita ni bukan hamba yang sempurna. Dan kita selalu doa dekat Allah. Ya Allah, aku bukan hamba yang sempurna tapi aku tetap hamba-Mu. Aku tak tahu bagaimana kau nilai aku tapi aku datang dengan apa yang aku ada. Maka ya Allah, tolonglah, tolonglah terima aku. Yang paling musaklah hidup kita adalah bila Allah sudi untuk terima kita. Sedar tak sedar tuan-tuan? Kita dah berada di penghujung rancangan. Terima kasih banyak-banyak. Kita ucapkan kepada penaja lokasi kita pada hari ini, Mara Japan Industrial Institute. Semoga ada adik dan kawan-kawan yang lain, Allah pemudahkan urusan, lulus cemerlang, boleh bagi manfaat kepada orang luar lebih ramai lagi insyaAllah. Terima kasih kepada Sufi Ben untuk uh, kekasih awal dan akhir tadi. Dan uh, kita akan dengarkan seterusnya untuk closing kita, agak-agak apakah lagu yang bakal menghiasi penutup episod kita kali ini. Kita jumpa pada episod yang akan datang. Lisanul Haq. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Masih tak hadir, tapi aku tidak.